Salam sejahtera. Anda sedang menonton Gaya Live from Home bersama panel jemputan Zaid Muhammad Nasim, Izwani Ahmad dan moderator Ed Junaidi. Jangan segan untuk tanyakan soalan anda di ruangan komen. Kongsi video ini ke wall anda untuk peluang memenangi cenderahati Tajaan Wardah. Gaya Live from Home bermula sekarang. Tapi sebelum itu, ikuti juga kami di Facebook, Instagram, Twitter, TikTok dan YouTube untuk lebih banyak kandungan kembara. Selamat menonton. Hai, kita kembali lagi minggu ini dalam Gaya Live bersama saya Ed Junaidi dan Gaya Travel Magazine dalam episod ke-31 dengan topik minggu ini Khabar Perantau Part 2. Okey, minggu ini kita akan terbang ke Hong Kong dan Jerman dengan dua lagi tetamu yang akan berkongsi dengan kita pengalaman sebagai pengembara dan perantau yang bermastautin di negara orang. Dua orang tetamu kita minggu ini banyak memainkan peranan belakang tabir ke atas perdagangan antarabangsa negara kita. Dua orang ni bukan calon-calon orang tau. Okey. Sebelum tu, sempena dengan Hari Kebangsaan ke-64 dan 16 tahun kami, Gaya Travel memeriahkan industri pelancongan dan kembara dapatkan semua produk kami di Shopee dengan 16% diskaun sehingga 31 Ogos 2021. Okey, lawati shopee.com.my/Gaya Travel sekarang. Okey, minggu ini kita ada satu lagi tajaan. Terima kasih kepada Wardah. Wardah satu jenama kosmetik dan penjagaan kulit wajah dari Indonesia dan terkenal di Indonesia, Malaysia dan Singapura dengan produknya yang terjamin halal. Produk-produk Wardah ada pelbagai variasi dari kosmetik, skincare, pewangi, rawatan rambut, kecuali untuk saya, dan rawatan tubuh. Produk Wardah boleh dapati di Watson, Guardian, Shopee, Lazada dan Zalora. Minggu ini Wardah menaja 3 goodie bag berisi barangan mereka. Okey, terima kasih sekali lagi Wardah Malaysia kerana menaja episod kita pada minggu ini. Okey, saya perkenalkan tetamu kita yang pertama daripada Hong Kong, yang berada di Hong Kong sekarang, Cik Izwani Ahmad berkhidmat di Pesuruhjaya Perdagangan Malaysia di Wisma Konsulat Malaysia di Hong Kong. Kali pertama saya kenal Is adalah di Santiago, Chile, kan? Semasa saya backpacking kat Amerika Selatan pada tahun 2012. Thank God saya kenal Is pada tahun tu sebab 2 years later Is membantu majalah Gaya Travel, membantu saya dan Gaya Travel untuk mendapatkan TV program Chilean yang bernama Bitácora de Viaje, sempena program Mencandak Soto Antarabangsa 2014 bersama dengan Tourism Terengganu. It was amazing event in Malaysia, Mencandak Soto, dan kita harap juga tahun ni atau tahun depan kita dapat buat balik selepas pandemik ni. Okey, Is yang saya kenal sekarang ni, Cik Izwani Ahmad ni, yang saya kenal memang suka travel dan suka explore tempat-tempat baru. Okey, sekarang kita tanya dengan dia berapa negara dia dah pergi dah. Kan, sama berkhidmat kan. Okey, kalau nampak peta belakang dia tu sekarang, tengok betul. Kalau boleh dia sebenarnya nak rancang nak pergi ke semua tempat negara dalam dunia kat situ. Kan, cuma kita tak nampak je pin-pin tu kan, yang mana dia dah pergi tu. Okey. Selamat datang Is. Terima kasih kerana menjadi tamu kita pada malam ini. Apa khabar? Assalamualaikum semua. Alhamdulillah. Hi Ed. Hai. Thank you Gaya Travel for sebab invite saya untuk join your session today. Dah lama tak jumpa kan? I think last kita jumpa mungkin kat Chile ke ataupun ada kat Malaysia, I pun dah lupa. Itulah. Tapi macam Ed cakap, saya berasal daripada KL, tapi saya dilahirkan di JP, dah merantau basically 9 tahun, 4 tahun di Chile, South America, dan now 5 tahun dah saya berada di Hong Kong. 9 tahun dah merantau back to back tu. Kan. Terima kasih Is. Okey. Tetamu kita yang kedua pada malam ini adalah Syed Muhammad Nasim, seorang penasihat perundangan kelahiran Petaling Jaya, Selangor. Orang sini je. Dan sekarang bermastautin di Erlangen. Betul tak sebutan saya? Erlangen, Jerman. Okey, bersama Erlangen. Erlangen, Jerman bersama isterinya dan sekarang berkhidmat memberi nasihat perundangan di bawah firma miliknya sendiri di Jerman.
Okey, dan firma dia adalah especially Syed sendiri specializing dalam undang-undang corporate dan komersial. Okey, Syed membesar di Amerika Syarikat sepanjang bersekolah sekolah menengah dan sekolah rendah dan pulang ke Malaysia untuk menghabiskan pengajian undergraduate dan masters dalam perundangan di UiTM. Sama macam Is juga, Syed sangat gemar melancong. Okey, dan berada di tempat baru sekarang kat Jerman. Saya punya current goal adalah untuk explore Germany, semua satu negara tu terus. Okey, tapi masalah sekarang dah habis explore Malaysia belum? Mostly lah, kebanyakan except for Sabah saya rasa lah. Rugi tu Sabah yang tak pergi kan? Itulah. So explore all of Germany dan juga Eropah Barat. So kita akan berbual dengan lebih lanjut lagi dengan Syed. Apa khabar Syed? Terima kasih kerana menjadi tetamu kita pada malam ni. Alhamdulillah, kita semua okay, saya okay. I just want to take a time to say terima kasih lah Ed to invite saya untuk join program ni Gaya Live, and I'm excited to share saya punya experience, apa-apa experience yang kita ada kat sini, so semua kita punya viewers boleh dapat experience as well, especially during this COVID time lah, kan? Okey, untuk anda yang sedang menonton Gaya Live di Facebook sekarang, jangan lupa teruskan berkongsi live ini ke wall anda dan komen dengan soalan-soalan menarik dan terbaik, kerana 3 orang lucky sharer akan dipilih untuk memenangi sekeping majalah Gaya Travel dan juga sehelai t-shirt Gaya Travel Enjoy but Don't Destroy macam saya pakai sekarang ni. Tapi saya pakai ni ketat sikit lah, sorry. Okey, dan 3 soalan terbaik juga akan dipilih untuk memenangi sekeping majalah Gaya Travel dan juga 1 goodie bag daripada Wardah. Okey, kita teruskan ke tamu kita pada malam ini. Kita dah berkenalan tadi sikit, sedikit. Kita nak tahulah macam mana sekarang situasi dan keadaan lah Syed dengan Is berada di negara yang sedang bermastautin sekarang. Kita mulakan dengan Is lah dulu. Okay. Macam mana Is sekarang dengan di Hong Kong? Keadaan pandemik di Hong Kong, how do you take care of yourself? Kan sama ada kena lockdown ke kat sana? Alhamdulillah kat sini so far since kita dapat first COVID bulan February, masa Chinese New Year last year. So until end of last year, total kat Hong Kong kita ada 4 wave, kita ada 4 kali kita ada COVID cases yang tinggi. Tapi kat Hong Kong ni kita tak macam negara-negara lain lah. Kita paling tinggi pun about 100 cases je per day dulu. Yang itu paling masa tu paling tinggi lah cases tercatat masa tu. So sebab Hong Kong ni di antara paling ketat dia punya SOP dia. So alhamdulillah sekarang tak ada cases. Dia ada import cases je sebab dia masih buka untuk rakyat di balik. So local alhamdulillah tak ada. So kita walaupun ada 4 wave dulu, kami masih boleh jalan-jalan, tapi SOP tu strict lah sebab kita kena pakai mask, duduk kat restoran tak boleh lebih daripada 4 orang. At one point tu kita tak boleh makan dekat luar langsung. So that was the height lah. Masa tu even 100 cases pun dia punya SOP memang strict sangat. So alhamdulillah lah in a way, walaupun kita rasa macam kita punya freedom tu limited kan. But apa masa tu kerajaan Hong Kong buat tu alhamdulillah lah, kira kat sini pun orang-orang dia quite discipline. So kita kadang kita yang terlupa pakai mask pun dia akan sound kita, dia akan cakap kat kita, suruh kita pakai. So kita pun lama-lama dah jadi macam terbiasa, right? Kalau tak pakai orang pandang you semacam. Betul. Sekarang memang new normal betul kan sekarang? Ya. So diorang pun pernah ada SARS dulu kan. Masa tu orang mati. So this time COVID kat Hong Kong ada dalam 200 lebih je cases kematian. So alhamdulillah lah. Sekarang ni dia dah open up sikit. Masih ada social distancing policy tu. Kami tak boleh duduk lebih daripada 4 orang makan. Tapi sekarang ni since January kita dah ada banyak dapat vaccination kan.
So sekarang ni kalau tak silap until today dah dekat nak 50% lah rakyat Hong Kong di vaccinated. Lepas tu still low lah by right sebab tapi banyak kerajaan diorang ada partner dengan syarikat-syarikat lokal kat sini untuk bagi macam-macam lucky draw untuk tarik orang untuk bagi pergi ambil vaksin. So macam-macam lah dia bagi lucky draw rumah lah, shopping. Wow, rumah. As long as you get vaccinated 2 kali. So you dapatlah masuk lucky draw ni. Kita orang ni pun yang bukan PR ni shock sendirilah join. Kan. Sebab nak dapat rumah kita tak dapat lah, itu PR je. Iyalah. Ya, so yang lain-lain tu shopping voucher lah apa-apa kita try lah aulak kan. InsyaAllah lah betul kan. Kita tak tahu kan. Betul. Dapat. So so diorang buat macam tu, so lagi ramai lah. Kalau dulu memang low lah dia punya vaccination rate. So lepas lucky draw ni diorang buat, ramai lah. So now dah 50% vaccinated. So that's a good move on their side. So so far kami boleh berjalan-jalan lah. I see. Okay, sebelum kita pergi kepada Syed, kita tengok sikit video ni. Is berjalan nak pergi ke office kalau tak silap saya. Okay Asif, kita play VT ni. Okay, this is my route nak pergi kerja. So ini kita masuk area Admiralty, Wan Chai. So ni kawasan permainan lah saya di Hong Kong. So ini laluan tram. Ini semua kawasan-kawasan yang office area di Hong Kong. So hari ni pagi-pagi ni tak banyak kereta. So ni kita masuk area Wan Chai. So office saya berdekatan dengan di sini. Okay, sekarang kita memasuki kawasan jalan office saya. So di Hong Kong, Kerajaan Malaysia ada Malaysia Building. So tu dia bangunan Malaysia. So semua matrik konsulat tourism berada di situ. Itu dia. Tadi Is ambil video di Hong Kong. Looks like empty street Is hari ni. Ya, hari kat Hong Kong ni dia tak macam KL jam dia kan. So generally nak pergi mana-mana senang lah. So especially kalau hari Ahad ke kalau hari biasa pun peak hour je lah kan, nak pergi kerja balik kerja. But other than that senang je nak ke mana-mana. Lagipun kat sini pun tak banyak traffic kan, sebab orang lagi banyak naik public transportation, MTR very on time, bus dia on time. So so tak berapa jam lah situ. I see. Okay Syed, macam mana pula dengan Syed di Jerman sekarang? Tak silap saya last lockdown di Jerman adalah bulan Disember kan? Lepas tu life is as usual kan sekarang di Jerman? Yup, exactly. I think the last lockdown bila I dekat Erlangen, I think December last year, diorang ada lockdown, diorang punya SOP pun ketat. Keluar memang you have to wear mask mana-mana you pergi, walaupun luar ke dalam kedai ke. Tapi sekarang situation is I think almost back to normal sebab semua orang dah boleh keluar, semua kedai dah boleh buka, you boleh even dine indoors. Bila masuk mall memang mesti pakai mask, tapi kedai semua buka seperti biasa. And I think cases dekat sini pun kurang lah. If I'm not mistaken, vaccination dekat sini dah above 50% dah fully vaccinated and almost 60% is at least first dose. So memang the German government memang dia orang make sure vaccination dia orang to run as much as possible. Kiri kanan dalam mall semua ada vaccination punya station tu. So in the sense of vaccination rates is memang tinggi. Saya pun I think last week saya dapat my second dose, alhamdulillah.
Life is back to normal over here. Sekarang kita dah boleh keluar tak payah pakai mask. Hanya pakai mask bila you masuk indoors je lah. Besides that, I think everything is back to normal. So it's good. Alhamdulillah, it's good lah. Alhamdulillah. How are you and your family doing? You and your wife right now sekarang? Yes. Me and my wife, we're good. Kita did a little bit of traveling earlier. I think last week, 2 weeks ago, we went to this Conic Sea. They're near the mountains border. It's about 4 hours away from here. So kita sewa kereta, we drove all the way to the mountains. It's like a Genting punya concept lah. We go night cable cars, we saw the ocean. And then previously to that, we went to see some opera houses a few hours away. So there is no lockdown, so we can travel around Germany. Kita boleh just go in and out. There's not any restrictions lah. So it's good. Kita nak cuba visit as many places as possible. Kita nak cuba maximize it for now lah. Especially since things are kind of back to normal. Dia orang dah boleh travel ya, dah boleh holiday. Kita orang kat Malaysia tak boleh lagi. Geram sangat kan. Itulah. Okay. Sebelum kita pergi ke soalan berikutnya, okay, Hasif, boleh kita tengok sikit video site yang ambil hari ni kan? Semalam, Saturday. Semalam. Okay, kita tengok video site di Erlangen, Jerman. This is the balcony. There we go. This is the view. Sekarang panas sikit lah. So, this is part of the park. There's a little water fountain there. Fountain. Yep. So ni adalah satu taman belakang university. Alright, so kita angkat ice cream kat sini. This is where you enjoy it. Wah, cantik lah dia punya ni, kawasan ni. Is this the area where you live or you work? That is the area that I live. Tu kira the neighborhood lah, kawasan perumahan. Kalau you jalan about 2-3 minutes, ada taman-taman kat situ, ada fountain. The Germans, they orang memang suka fountain. Mana-mana you pergi ada water fountain. At least 10 lah every corner kan. It's very nice. Life looks like life is as usual seperti yang saya cakap tadi kan. So I was being understood, difahamkan Syed lebih kurang dalam 6 bulan juga baru bermastatin di Jerman ya, untuk Ya, kali betul. ni. Yeah. Ya, betul. So how you adapting to the new destination macam ni? So far so good. I mean, cuaca sekarang sama. So macam panas tu panas, tapi taklah, kita dah biasa. Kita rakyat Malaysia, kita biasa dengan kepanasan summer itulah. So kita tak complain banyak sangat. Kadang-kadang dia hujan. Hujan kat sini pun is not macam heavy raining macam kat Malaysia. Dia macam manja-manja punya hujan. So far so good. I dah familiarize myself dengan the areas kat sini, dia punya bangunan-bangunan, dia punya highways. I also, untuk one thing about being in Germany, it helps kalau you faham dia punya native tongue lah, language. So recently I dah ambil class for German just to familiarize, basic intro class. So kita boleh masuk kedai, order barang ke, bila nak makanan ke apa-apa, at least kita boleh communicate lah. Sebab dekat sini German, bila dia tengok you colour apa pun, dia akan cakap German with you. Dia takkan ingat you tahu German ke atau you tak tahu. He will assume you know German. Learning the language memang it helps assimilating in the culture, in the area lah. But so far I'm getting used to the area, I'm getting used to the people, I'm getting used to the weather. Alhamdulillah, so far it's good. I'm enjoying it lah. Yeah. You know, when I was in Chile, when I was in South America lah kan, saya memang cuba juga belajar bahasa Spanish kat sana. Spanish was easy, okay? Practically easy tau sebenarnya to learn it, because the tongue, dia punya flair dia kan sama macam bahasa Melayu je kan, sebutan kan. Betul tak Is? Is part tongue kat sana. But I tried to learn,
My Spanish is better than my Cantonese. And I tried to learn German tau, Syed. How do you Ah. manage to learn German? Macam it's so hard. It's like Pronunciation dia macam kalau you dengar dia macam Arabic sikit kan. Bila you cakap benda macam how are you doing? So you like oh wie geht's, and then you say alles ist gut mit mir, and then you be like und wie geht's es Ihnen. So member I bila dia dengar cakap I cakap German, dia cakap, kau cakap German, kau cakap Arab ni weh. Ya kan? Ah. Kan? I tried to learn the first word I tried to learn was water. So macam wasa tapi macam lembutnya aku sebut wasa. Untuk ke wasa ni? Okay. Alright, okay, let's speak some question kejap to fill up our conversation. Daripada Muhammad Syamzuri Muhammad Noor. Okay, macam mana keadaan di Hong Kong sekarang? Masih ada siri demo? Ada demo ke, Is? Ya, sebelum COVID tu ke Hong Kong ni bulan 2019. Oh, that one, yeah. So, diorang ni kat sini ada political issue sikit kan, between di Hong Kong dengan kerajaan central government. So adalah isu-isu tak puas hati, right? So they that time, betul. ada quite a huge protest. Masa tu start bulan Jun, basically before COVID tu memang kita risau protest tu lah, sebab kadang tersekat dekat certain area kan, sebab ada orang buat protes kat tengah-tengah jalan, so jalan semua tutup. So Hong Kong ni kalau satu jalan dia tutup, dia akan affect the whole city. Betul. So MTR tak boleh lalu semua. Ya, so alhamdulillah lah after COVID then senyap, sebab semua orang basically tak boleh keluar kan. Semua orang pun tahu takut juga kan. So then after that ada kerajaan pusat, central government sana dia keluarkan ada a few laws kan yang implement di Hong Kong. So dia terpaksa ada a few things lah yang pihak kuasa sana ada buat macam-macam yang untuk discourage people buat certain benda. So far tak adalah tindakan subversive tu adalah, tapi dah tak macam protes macam dulu lah. So so far macam calm lah, back to normal. Ekonomi Hong Kong ni dia daripada protes lagi, dia dah bermasalah, right? So then masuk COVID lagi, so basically macam diorang dah terkesan dah hampir 2 tahun lah, sebab since 2019, right? So but alhamdulillah lah, it's picking up, it's getting better. Walaupun Hong Kong ni very strict, turis masih tak boleh masuk Hong Kong. Unlike Europe, Europe I think turis pun maybe between Europe dah boleh masuk. Tapi for us memang, especially China mainland tourist tak boleh masuk kan. So basically, ekonomi tu domestic sajalah. So, tapi orang kat sini pun, really help the economy also. So but it's still hard lah, because the main bulk of ekonomi Hong Kong tu di-generate daripada turis kan, sebab dia every year berapa turis dia 52 juta datang Hong Kong. So it hurts their economy a bit lah bila tak ada turis masuk kan. Tapi it's getting better lah. Okay, soalan kedua, Nur Hasanah, yang ni Hong Kong juga, nak tanya, kat Hong Kong Is kenal ke YouTuber Nikmatul Roshidah tak? Kat Hong Kong kenal YouTuber Nikmatul Roshidah tak? Selalu share resep masakan. Baru-baru ini YouTuber tu masuk newspaper Hong Kong dan Singapura. Wow, ada influencer Malaysia ke kat sana? I mean not that I know of, sebab kat sini ni kita ramai rakyat Malaysia kat sini. Kat dalam Malaysia 20,000 lebih dekat Hong Kong. Tapi kalau diorang ramai, tapi kalau diorang tak datang Consulate. tak jumpa consulate ke, ataupun pergi join certain association, Malaysian association ke, contoh Malaysian Chamber. So walaupun city ni kecil, is quite hard nak jumpa orang. So and then terlalu ramai juga. So you bukan senang lah kita nak kenal orang, right? Tapi kalau so far saya kenal Ai Chang je. Ai Chang popular di Malaysia. So dia Japanese, yang selalu buat kek masakan Malaysia tu. Yang tu saya kenal rapat dengan diorang.
Tapi so far tak berkesempatan lagi nak jumpa yang YouTube Malaysia ni. Kalau siapa kenal dia, bolehlah Kenalkan. link us up. InsyaAllah. Betul? Kan. Mm-mm. Okay, sebelum saya pergi ke next topik lah, kita pergi Jerman kejap. Daripada Mat Din, kat Jerman macam seronok bila tengok kat video YouTube. Boleh panen buah-buah liar secara free. Apa tu? Boleh panen buah-buah liar secara free. Okay, bagaimana keadaannya Jerman sekarang selepas banjir? Oh, banjir ya Jerman? I think ada banjir hari tu about 2 weeks ago. As of now memang dah tak ada banjir lah, dan the last flood was about 2 minggu lepas. Tapi bila banjir tu memang agak teruk sikit. I think 180 orang ada meninggal lah pasal banjir tu. Wow. And banjiran tu it was pretty extreme. Dia mostly on West Germany. Tapi dia kebanyakan dekat area kampung-kampung yang dekat the major river, which is the Rhine River. So this Rhine River is like a large river that connects Germany dengan a few other countries lah. So area-area kampung-kampung ni yang memang affected the most of this kebanjiran lah. Tapi sekarang recovery is going on. It's dry, it's sunny, and I think flood season is definitely over lah. That's even more fatal daripada COVID Sebab macam kalau Hong Kong kematian almost 200 sahaja. Kalau 100 something, it's like almost half of the fatality kan. Yeah. Exactly. Okay, to ease dengan Syed terkesan tak dengan lockdown ni? Adakah Hong Kong ada lockdown, macam Syed maybe tak sempat merasa lockdown. We want to know your home project semasa pandemik, especially semasa lockdown lah. Ada buat apa-apa home project tak? Contohnya macam rajin memasak pula tiba-tiba kan, buat kopi dalgona lah kan. Malaysia kan macam-macam jenis makanan viral keluar kan. Tiba-tiba rajin tanam pokok lah semua kan. So bolehlah mula dengan Is dulu. Okay, kat sini macam saya cakap lah, tak ada lockdown, tapi kita kita ada buat 4 kali work from home. Kita follow local government kat sini. Macam saya, konsulat kita follow local government sini. So diorang ada 4 kali buat work from home. So in total 4 kali tu saya basically 8 bulan lah saya duduk rumah, 2 bulan macam tu. Okay. So basically kalau tak lama macam kita lah, so sorry to say. I still can go out kan, sebab kita bukan lockdown kan. So dia work from home lah, sebab masa tu kes tinggi. Tapi yang terkesan more kepada kerja saya lah kan. Kerja saya tu sebab macam saya bekerja di Matrade. So kerja saya mempromosikan produk dan servis buatan Malaysia di Hong Kong dan Macau. So bila kerja tu banyak terpaksa jumpa pengimport, pengimport lokal di Hong Kong, Macau. Saya terpaksa jumpa companies, promote Malaysia. So bila work from home ni semua, kebanyakan company buat work from home, saya pun tak boleh keluar, semua orang tak nak jumpa, So lama-lama kita a bit hard lah kan, kita nak buat kerja kita. So alhamdulillah Zoom ada semualah, so kita dapat buat, but it's still tak sama kan, bila kita ni nak promote nak suruh orang beli kan barang Malaysia, right? Betul. So it's tak sama lah kalau kita buat online, so it's a bit hard. KPI kerja tu tak sama kan, so kita terpaksa juga buat. So itulah yang paling saya rasa a bit hard to nak really juggle that kan, but other than that personally shock jugalah, kerja daripada rumah right. Kucing saya lah suka kan. Kan. So dia lama-lama dah bulan kedua tu dia macam apa hal ni duduk kat rumah sama sangat dah pula. So but generally I don't have any specific project lah yang I undertake sebab kerja banyak kan, ada je report nak kena buat. So tapi generally tak adalah perubahan yang lebih, but I caught up on my movies lah banyak, habis je kerja kita buat tengok movies, itu je lah. But other than that it's the same same routine jugalah sebenarnya. Macam ni dengan Syed pula. Syed mesti merasa sekejap kan masa lockdown di Malaysia kan? Did you have any project?
Definitely, I felt it dekat Malaysia, and also when I came lockdown, I think in December too, there was quite a lockdown over here. Yep. Some of the projects that I do, well, with the wife, kita try to do home fitness. Macam I ikut dia buat yoga, tapi I gagal cuba nak buat yoga. Sometimes we do home fitness, but majority I also occupy myself macam Is cakap tengok Netflix. Tapi one of the major things yang I keep myself occupied dekat sini is I play this game. It's Call of Duty Mobile. So I have all of my friends dekat Malaysia who main the same game. So timing different lari, tapi you know we still play, but it keeps myself occupied lah. Memang kita play the same game, so kita pick up where we left off, and then that's a good way to not only main dengan member, tapi keep ourselves updated dengan member lah. You know, so it's fun. Exactly. And that is the only time I cakap bahasa Melayu lah, bila kita main, you know, kita jerit-jerit sikit kan. So we have our own clan, kita main on COD. So that is one of the things yang home project yang I keep myself occupied lah bila I stay at home during the quarantine. But Saya nak tambah, saya membesarkan badan juga. don't we all? Orang kan, orang kan. Semua orang. Macam I pun sendiri masa stay at home ni macam belajar banyak masak benda-benda baru. Dah belajar masak biryani Dahsyat. Confirm kan. Okay, macam saya kan, macam saya cakap tadi, the only time you get to speak Malay kan masa online game tu kan. But you were growing up daripada sekolah rendah dengan sekolah menengah di US kan? Yes. Okay lah, ini macam bukanlah nak pergi sesiapa kan, tapi macam setengah orang tu kan macam baru 10 hari pergi ke luar negara pun dah slang kan. I cannot speak Malay, tapi macam mana saya boleh maintain cakap bahasa Melayu ni? Kan, memang ada lah slang-slang ni kan? Tak ada slang ke? Ada. Memang, I mean, bila dekat US, kita tak cakap Melayu langsung lah kan. I think bila kita dengar cakap Melayu, is just bila mak marah, dan Melayu keluar. Melayu, lorat-lorat, Perak punya, yang tu keluar. Kalau tidak, kita tak cakap bahasa Melayu. But bila I dah balik Malaysia and I sambung, I did my diploma, Masscom, I did my LLB, I cuba, I try to talk to a lot of my friends, Malay friends yang ada from different places, daripada Terengganu, daripada Pahang, daripada Johor. And then of course, bila baru masuk tu, kita inisiatif tu penting lah. So I memang tengok banyak TV3, and most importantly yang I rasa penting, I dengar banyak lagu-lagu Malaysia time tu, you know, like hip hop rap of Malaysia punya, and that help lah. Yang tu memang banyak dia tolong in terms of pronouncing and all that. Tapi ultimately I think that sebab kita you boleh bawa seorang Malaysian keluar daripada Malaysia, tapi you cannot take the Malaysian out of the person no matter where you go. Betul lah. That's what I feel lah. Betul, you know, betul, so you're Malaysian at heart forever lah, no matter where you go. Betul. When you say that, it reminds me, tiba-tiba pasal I pula kan, tiba. I think Is ada pernah jumpa juga. Is pernah pergi Mexico kan? Mexico unfortunately tak berkesempatan. Tak bersempatan. Okay. Tak berkesempatan. Masa I pergi Mexico, ada seorang akak ni, Kak Siti. Kak Siti, I think Hafiz kenal dia. Kan? Kak Siti has been married to a Mexican guy, and then she lived there for almost 20 years. Kan? Okay, dia boleh bercakap Mexico, boleh cakap Spanish apa semua kan dengan saya kan. Tapi kan macam saya cakap tadi, you can bring the Malaysian out of Malaysia but cannot bring the Malaysia out of the Malaysian. Sebab dia cakap Spanish pun slang Melayu betul. Macam Mana dia cakap Spanish slang Melayu tu? Okay. I cuba macam mana cakap tu Ed, ¿qué quieres comer? Dia ajak I makan masa tu kan. So Ed, ¿qué quieres comer? Macam that is very Melayu tau. Sebab kalau kan Melayu, pun dah familiar kan Spanish speaking, macam dia tak ada cakap macam tu kan. So macam I was like macam I'm so impressed with you lah Kak Siti, sebab because you still with your roots kan, dengan cakap bahasa Melayu dia memang pekat lagi tau. I was so impressed kan. Okay.
Kan. Okay, anyway, kita nak tanya sikit lah. Maybe benda ni sensitif atau personal kepada Is dengan Syed sendiri. Tetapi sejak dunia ni dilanda pandemik ni kan, adakah dia memberi kesan yang tersangat-sangat very badly to you, to both of you, macam dengan cara hidup, or you have to a lot of things that you have to change. Macam setengah orang kan macam kehilangan kerja, but of course Syed dengan Is tidak mengalami lah isu ni kan. But kesan yang paling yang you all rasa paling impactful pada you all, macam mana? Macam Is dulu lah. Okay, untuk saya rasa it's more like at one point tu I think second time saya work from home, masa tu case quite tinggi juga. So dia macam ada bila the first few times tu you baca banyak kan information about COVID, Yep. benda ni jadi ni. So dia macam ada anxiety attack tau. So because tu you banyak negatif, you tengok orang-orang yang terkesan, even some of your friends kan ada yang impacted kan. So ada juga family members. So bila you baca, you dengar, when you talk to people, you can't help but you rasa sedih, right? So at one point I rasa, saya rasa macam ada anxiety attack walaupun benda tu tak jadi kat saya, right? Tapi kita baca sangat terlalu banyak sangat perkara negatif yang kita baca. So lama-lama, saya decide masa you buat nearly memang tak lama lah, 2-3 weeks saya rasa that anxiety tu saya rasa macam, Allah, kita rasa, stress kan dengar negatif je. So saya rasa masa tu saya actually like, put aside all this negative. So saya banyak, macam saya basically screen through lah apa yang saya baca tu. Bukanlah kita tak nak ambil tahu kat dalam masa. Tapi masa tu saya just buat untuk mental sendiri, right? Sebab saya tak nak nanti effect diri saya sendiri. So saya basically lebihkan banyak kepada yang positif. Macam, if you dengar orang tolong orang kan, you dengar, people help carikan kerja, or, belikan makanan, those kind of things. And I look at, saya ni animal lover, so I look at a lot of baby animals video. You kind of like do that, you kena buat, right? So itulah yang saya buat. Other than that, because there's so much negativity out there, but at the same time banyak juga positif yang you rasa you boleh tolong untuk you. Kalau you terlalu fokus sangat kat negatif tu, nanti dia makan diri sendiri, right? Kita manusia, right? Kita akan terkesan walaupun benda tu tak directly kena dengan kita. So itu saya punya pengalaman lah. I mean, alhamdulillah tak ada kena-kena lain. Tapi cuma throughout bila COVID tu, because kita dengar kan, mula awal-awal tu kita tak dengar kan orang mati ke apa ke kan. Tapi bila dah lama-lama tu pula, kita dengar pula, kawan-kawan kan yang kena COVID, ada yang parents, yang pass away. So kita pun, ni kawan-kawan kita yang kita dah membesar sama-sama, right? Kita ada juga dengar family member. So ini towards now lah ni yang kita pun risau lah. Especially untuk kita yang berada di luar negara, macam I dah 2 tahun tak balik. So risau lah kan bila kita dengar cases kat rumah mak bapak kita tinggi kan, kat kawan-kawan kita. So itu at the same time pun kita in the end kita tawakal je lah kan, insyaAllah tak ada jadi apa-apa. So, dan always keep on, checking up on people kan, juga make sure, kena ingat-ingatkan jugalah, right? Itulah so far 2 benda yang I would say I rasa terkesan sikit. Macam mana dengan saya? Well, I setuju definitely with whatever Izwani was saying. Mental health is sangat penting lah. Bila you dengar a lot of negative things, it affects you. Pengalaman saya because of all this COVID thing, something I rasa yang generally kita take a lot of things for granted. Number one is just the freedom yang kita boleh jalan tanpa pakai mask.
Yes. Sekarang bila I kat Malaysia, kita mana-mana keluar you mesti pakai mask, but over here you tak payah anymore. And then benda macam ni, it makes you think about, okay, you know what, clean air, boleh keluar beli barang ataupun boleh pergi travel mana-mana, benda-benda yang kita ingat this is basic, right? Something betul. yang maybe kita take for granted, it's gone, you know. So I think COVID taught us a lot lah actually, something yang kita mesti actually keep up walaupun COVID dah tak ada. I think benda like social distancing, cleanliness, we should keep cleanliness even when there's COVID. You shouldn't be dekat-dekat dengan orang, you shouldn't make sure tempat you kotor, you shouldn't make sure you punya health dalam keadaan yang teruk. Walaupun dah tak ada COVID, kita still mesti buat macam tu sebab benda ni ajar kita untuk jadi like our life lagi complete kan, like a more stable. So kita menghargai lagi lah benda-benda macam kita boleh keluar rumah tanpa pakai mask, boleh berjalan-jalan, boleh jumpa member, benda-benda simple yang sebelum COVID kita tak pernah fikir kan pasal tu. So I think the appreciation of this, kita rasa I appreciate more on the basic things like going out. And I think apa yang kita boleh belajar daripada benda ni is that personal hygiene, personal fitness, personal health, and not only individual but as a community. Kita mesti like take care. It's not good enough kalau kita just take care of ourselves. Betul. Our community pun mesti jaga diri sendiri sebab sekarang in COVID, kalau you jaga diri tapi you punya jiran tak jaga, then you one way or the other you akan kena affected. As a community, kita mesti jaga diri, kita should have been long time ago. Tapi that is something yang boleh belajar lah from this COVID. That is one of the major things yang I think the takeaway yang I boleh alami lah because of all this COVID thing. Just to add also, saya cakap pasal community tadi kan. Alhamdulillah lah, community kat Malaysia di Hong Kong ni kuat jugalah. Kita ada Malaysian Association di Hong Kong, kita ada Malaysian Chamber. So baru-baru ni they actually buat macam charity drive, both association dia buat charity drive. Malaysian Association collect about 100,000 Hong Kong dollar. Malaysian Chamber collect dekat nak 1 juta Hong Kong dollar. So dia hantar balik ke Malaysia, tolong some NGOs, ada yang tolong orang asli, ada yang tolong Rotary Club yang dia tolong orang-orang yang terkesan kan. So kita community tu tak semestinya semangat Malaysia, right? Kita jaga kita tu is very much alive di luar negara. So Malaysian kat sini still, you know, jangan ingatkan, you know, orang you tak peduli, you dah ada duduk kat luar negara kan. So very much semua sebab family semua ada kan di Malaysia. So betul. To know that you have this kind of Malaysian walaupun kita berada di luar negara, padahal kalau dia nak buat tak tahu pun boleh je kan. Tapi alhamdulillah lah ada this kind of community, so hopefully di negara-negara lain pun banyak lagi rakyat-rakyat Malaysia prihatin kan yang boleh tolong, you know, I mean not just tolong sesama rakyat Malaysia, tapi kita tolong orang yang tinggal di negara tu sendiri kan. Kita boleh tolong je ya. So even keluarga sendiri kawan-kawan kan, mana-mana yang kita mampu tolong kita tolong kan. Wow, it's very endearing to know sebab tak pernah tahu pun because this news tak ada keluar pula dekat berita kan. I must have missed it kalau ada. Pasal bantuan ni kan yang daripada Hong Kong hantar ke Malaysia ni. Wow, that's great news actually kan. Actually news like this during this pandemic, news like this yang kita nak dengar yang sebenarnya macam yang boleh menjauhkan kita daripada anxiety sebenarnya kan, sebab kita asyik tengok macam actually di keliling I sendiri saja dah ada macam 3 kematian. So macam kan it's like it's scary punya moment right now kita pada kan. So I sendiri pun dah tak berani nak keluar rumah. So macam beli barang balik itu je kan. So duduk dengan I pun ada anak I 2 orang kan kat rumah ni sekarang. So yeah, it's a great news to hear kan. Thanks for sharing Is dan Syed kan. Okay, sebelum kita pergi ke topik seterusnya, kepada anda yang sedang menonton Gaya Live pada malam ini, jangan lupa teruskan berkongsi live ini ke wall anda dan teruskan letak soalan-soalan anda yang paling menarik dan terbaik
kerana 3 lucky sharer akan menerima sekeping majalah Gaya Travel dan juga sekeping t-shirt Gaya Travel Enjoy But Don't Destroy ni, dan juga 3 best question akan menerima sekeping majalah Gaya Travel dan juga 1 goodie bag daripada Wardah. Okey. Dan malam ini kita berbesar hati menerima 2 orang tetamu, seorang daripada Hong Kong dan seorang daripada Jerman. 2 orang ni bermastautin di negara masing-masing. Macam Is sudah hampir 9 tahun dia menjadi seorang perantau, dan Syed walaupun dia baru 6 bulan merantau ke Jerman, tetapi sebenarnya dia membesar, dia punya childhood dia adalah di US kan. Okay, patutnya ada soalan tentang industri dengan career ni, tapi kita dah cakap tadi kan, so kita skip je lah boleh pula cakap kat sini kan. Okay, so topik yang paling kita excited sangat nak tanya dengan Is dengan Syed lah kan, sebagai seorang pengembara, sebagai seorang perantau yang merantau ke negara orang kan. Hujan batu di negeri, hujan emas di negeri orang, hujan batu di negeri sendiri. Syed tahu tak benda tu? Yeah, pernah dengar lah. Pernah It's dengar. basically, yeah. Okay. Back in the day, yeah. Okay, bagus. Can appreciate lah. Okay. Topik kita adalah apa yang dirindukan di Malaysia. Okay. Okay, sebelum kita pergi ke topik ni, saya nak baca, ada berapa soalan ni Syed? Ada 4 soalan. Kita nak fill up sekejap ya. Okay, daripada Nizam Archibald. Disneyland masih buka ke di Hong Kong? Dah buka dah. Disneyland buka daripada bulan Januari hari tu, tak silap. Okay. So, kita boleh pergi dah. Hong Kong, Hong Kong Disneyland. Cuma yang sedihnya Ocean Park akan tutup. Tapi kita akan dapat satu lagi theme park baru, Ocean Park Water Park. Oh, wow. Kenapa Ocean Park tutup tu? Memang tutup for good atau tutup because pandemic? Mula-mula because tak ada turis kan datang, so they have financial problem lah. So I think right kat situ pun dah lama, right? I see, So I see. dia decide to, I think bukan 100% tutup lah. I have a feeling dia nak renovate, tapi September nanti kita ada dapat water park pula, macam Sunway Lagoon lah, macam tu lah. Tapi Hong Kong is still up and alive. Hong Kong Up and Disneyland. It's just that it's open to domestic punya market je lah. Domestic for the je lah. time being kan. Tourist memang tak boleh masuk lagi. For now sebab- memang dia very strict. So, orang Malaysia ni pun tak boleh keluar negara. Orang Hong Kong pula tutup negara. So soalan ni Nizam, Disneyland buka tapi tak boleh pergi lagi Nizam. Sorry Nizam. Okay, soalan daripada Juhan Kamarudin. Soalan untuk Izwani. Stinky tofu tu sedap tak rasanya? What stinky tofu? I ni tofu in itself I pun tak suka. So bila dengar stinky tofu tu lagi tak berani nak makan. Oh, you didn't even try at all? I tak, sebab I tofu I tak berapa suka sangat. So I lagi dengar stinky tofu right. Tapi from some of my friend yang makan, dia kata okay je, bau pun the smell tu memang horrid lah kan. Tapi bila dah makan tu sebenarnya dia kata okay je. Macam Tapi mana mungkin manis? dia dah biasa, right? Ya. Malaysian ke yang cakap tu? Malaysian, the local. I Malaysian also lah. So is it a must try kalau pergi ke Hong Kong? A must try, I would say must try dim sum. Dim sum. Oh, I tried the dim sum dekat masjid tu. Masjid tu. Wan Dia Chai kalau kan? orang Muslim, orang Malaysia ramai juga datang Hong Kong kan. Ah. So memang dia macam, kat sini tak banyak halal restaurant. So antara halal restaurant yang popular, dim sum dekat Masjid Wan Chai, Ma restaurant, makan Cina, makan Chinese food. So itu je lah yang you boleh rasa halal dim sum kan. Tapi kalau you nak pergi local, yang betul-betul local dim sum tu, diorang kata lagi sedap. You boleh jugalah minta yang seafood dim sum kan, yang you boleh rasa lah. So diorang, a lot of people kata yang local dim sum tu memang lagi sedap. As someone yang pernah pergi sana, walaupun pergi 5 hari je ke Hong Kong, but this is a complaint.
This is a complaint. Kalau you all kan nak pergi kedai makanan halal dekat Hong Kong, it's so expensive, you know. Yes. It's 5 times more expensive daripada local food dia. Betul. Kecuali dimsum halal dekat masjid tu lah, dekat Wan Chai tu yang kita orang pergi tu kan. Itu je yang rasa macam the most Yeah, affordable. I mean, cost of living di Hong Kong adalah yang paling tinggi di dunia kan. Kita nombor satu kat Hong Kong. So, I mean, I dah duduk sini dah 5 tahun. Julai lepas I dah 5 tahun duduk sini. Daripada I sampai Hong Kong 2016. Daripada 2016 ke 2021 tu I rasa jugalah kesakitan harga living buying cost. grocery. Nak makan pun kalau you nak makan halal you tambah lagi 20% lagi mahal. So alhamdulillah kat sini dah banyak sikit lah, you know, kalau you nak masak beli barang halal kan, macam ayam dah banyak jumpa kat supermarket semua as compared to dulu-dulu. Tapi makan luar pun mahal, makan rumah pun mahal. Contohnya ni lah, mak saya tengah dengar sekarang, mesti dia pun hari tu ingat lagi dia datang. Kenapa tak cakap kat sini bawang mahal? Kalau tahu mak bawa daripada Malaysia. Bawang dekat sini 4 biji harga dia 4 biji besar-besar ni dah harga dia dalam RM6. RM6 4 biji. Wow. You know? So barang-barang pasar tu nak masak pun mahal di Hong Kong. So saya punya kalau beli grocery, saya ni I'm single so I don't cook a lot also. So saya punya seminggu kalau grocery tu saya betul-betul beli kan, boleh harga dalam RM500 lah. Itu pun dapat satu plastik bag je. Kecil. Kalau kat Malaysia RM500 you dah dapat banyak jugalah, you know. Banyak, betul. Ada naik juga harga. Tapi tak boleh compare. Kat sini RM500 satu plastik bag je. Faham. Mahal sangat sini. Nak makan pun, you know, ada ke tempat murah. Macam kita orang Islam susah, bukan senang kan nak makan kuati-kuati. So adalah murah-murah punya. Tapi tak halal. So I mean cikai-cikai would say kalau nak makan lunch tu RM50 ke RM100 lah. Syed, macam mana Syed? Kalau ada juga yang tanya ni pasal makanan halal dengan cost of living di Jerman. Well, makanan halal in the sense that kira daging ayam tu semua adalah. There is a lot of Turkish punya kedai yang kita boleh dapat daging-daging dengan ayam semua untuk masak. And then ada juga beberapa restoran, Turkish restaurants yang macam boleh ambil burger ataupun any other food yang halal. So option tu adalah pizza apa semua. In terms of cost, is not that expensive, tapi cost of living, majority of the cost will go to rent. Rent will be expensive. So it's almost 35 to 40% of the salary just go to rent sahaja. Wow. But yes. So but in terms of groceries and benda-benda basics are not really expensive. In terms of groceries, you boleh pergi grocery inside of 10 euros, you boleh beli fruits, junk, juice, apa-apa yang you nak beli, you boleh masuk and you don't have to save so much on that lah. Tapi macam cakap, majority cost of living is not that expensive, only goes to rent. Rent is definitely expensive. For a small unit pun, mostly goes there lah. But halal food is easy. It's easy to get over here because of the Turkish settlements all over Germany. So it's not a problem so much. Even in a remote area macam not remote lah, even in a suburban area macam Erlangen. Yeah, still ada. Even in Erlangen, for example, dekat sini we have a few masjid and about 5 minutes from my place ada a few Turkish shops yang dia orang jual daging ayam yang kita boleh easily accessible lah, and a few other restaurants as well. So halal food there is not that difficult to find. Can easily be accessible, especially in a rural area like mine or like outskirts of the city. In the city centers like Frankfurt or Berlin, definitely much more lah. Much more. But over here it's not an issue. I think I don't see that as an issue. I see. Soalan untuk Izwani dan Syed daripada Johan Kamarudin again. Traveller dari Malaysia perlu quarantine macam Hong Kong, of course, tak boleh pergi. So there's no question about quarantine or not. Tapi Jerman traveller dari Malaysia boleh pergi kan sekarang kan? I think from Malaysia
Malaysia nak ke Germany ke Germany ke Malaysia? Malaysia nak ke Germany. Malaysia ke Germany buat masa sekarang, you would need a PCR negative swab test and you would need to quarantine for 10 days, home quarantine, ataupun in Germany, yes. Ataupun you mesti show some sort of a certification of vaccination, tapi vaccination only proof of vaccination by the vaccines approved by the EU. So basically it's the Pfizer, the Moderna, the AZ and the Johnson Johnson. Johnson Johnson. Johnson Johnson, yeah. So only the ones that are approved. I see. So no Sinovac, no okay. That's not good. Okay. Alright. Okay. Sebelum kita pergi ke soalan yang next ni, kita pergi ke topik apa yang paling dirindukan di Malaysia. Macam Is, apa yang Is rindukan? 9 tahun ni kan menjadi perantau kan. Selalu kalau balik Malaysia kan, touchdown je terus cari apa dulu? Cari mak bapak lah kan. Of course, yes. Nak kena pancung kalau tak cari mak bapak. Faham. I mean, yang paling kita rindu family kita lah kan. Itu granted lah, memang duduk especially duduk luar ni, kita tak selalu kan jumpa family kita. Lagi susah, lagi sedih dulu masa kat Chile, memang betul-betul jauh. Yes, susah betul datang. Betul. Time zone tak sama. Kat Hong Kong ni at least time zone sama. I would say kalau ikut daripada out of missing family and friends, saya rindu masakan kampung Malaysia. Kat Hong Kong ni banyak masakan Malaysia. In fact tengah popular sekarang masakan Malaysia. Tapi touristy food kan, nasi lemak, kuih tiaw. Tapi saya rindu yang masakan asam pedas. Betul. Masak lemak. Asam lemak cili padi kan. You know, those lauk-lauk kampung tu. And then duduk overseas ni, kita juga macam I rindu makanan halal fast food. Yeah. So macam KFC. So kalau balik Malaysia memang saya cari KFC. Tak sama KFC. So benda-benda macam tu saya cari hot dog. Sebab susah nak dapat hot dog halal. Betul. You know, benda-benda macam tu. Saya more miss that lah. Saya time Ramadan saya rindu bazar Ramadan. Itu. And lagi satu yang saya rindu actually bunyi azan actually. I see. Sini bila dah duduk overseas ni actually kalau tak ada negara yang bukan mainly predominantly orang Islam, you tak dengar azan. Right? You dengar daripada handphone you tu je kan? Yes. Yalah. Azan Pro. Ya, azan Pro, right? Itu je lah. Betul. Bila balik Malaysia, you dengar azan dilaungkan kat area rumah you kan, sedap je dengar, right? So, itu antara benda yang mungkin you tak perasan kan, tapi you tend to teringat lah bila when you go back to Malaysia baru you sedar, right? Oh my God, I haven't heard azan in a long time. Live azan, right? So itu antara benda-benda yang you miss lah. But generally it's mostly food lah. Faham. Kan? Actually, foods always make you feel like home, right? Usually, How about Syed? My favorite definitely ayam masak merah. A really good ayam masak merah that is spicy but sweet. The ratio dia mesti ngam. Kalau ayam masak merah memang I think some of the food yang I akan cari dulu. Besides that, nasi lemak of course, tapi nasi lemak yang bukan the packet one, dia like a good classic old school punya nasi lemak. Yang pedas tapi manis. Kan? Betul. So itu memang I cari, and of course nasi kandar kayu, whether it's nasi kandar ataupun roti canai. Always. Itu boleh cari lah. Memang yang tu memang awak teh tarik. Teh tarik. Teh panas, in the morning. Burger Ramli bakar. I see. Tak boleh carilah. Burger Ramli tepi jalan tu memang non-existent kat sini lah, wherever you go. Only in Malaysia. So these kind of foods memang I rindu definitely lah. That is the first. Besides the usual, after that bila dah satisfied with the national food, baru je kita akan cari the KFC, apa-apa semua tu yang tak boleh dapat, the McD, the Burger King, and then we'll go for that lah. Hasif kata kebetulan hari ni dia baru lepas masak ayam masak merah. Bolehlah hantar sikit. You know what, after this I'll ask my wife lah. Dia try cuba masak ayam masak merah. Your wife Malaysian juga
No, she's a Pakistani national, tapi dia cook all kinds of food. Yeah, Pakistan, She know how Malay, to cook English. ayam masak merah juga, dia reti. Dia boleh sebab my mum dah bagi dia training dia dah tahu. Oh, mesti lama ke Malaysia training dengan your mum ni kan? Ya, dia dah ada Faham, training dah. faham. Kan? Kalau dah teringin datang tu orang yang tak gerti masak pun dia akan Tiba-tiba reti. daya upaya tu telefon. Ingat lagi kat Chile. Alih-alih Ah. datang craving nak laksa Johor. Saya orang Johor. Oh, okay. Datang craving laksa Johor. Satu hal. Saya favourite laksa Johor. Telefon macam mana ni dapatkan resipi, mak bagi resipi buat laksa Johor. Tak jadi ni sebab kita dah selalu makan mak punya laksa Johor kan. Betul. Oh, tak jadi ni telefon mak ni. Mak ada off sikit lah rasa laksa Johor ni. Apa ni nak buat macam mana ni? Mak off macam mana tu? Tak tahu nak cakap macam mana tapi tak kick lah. Mak terus cakap ambil segenggam ikan bilis, segenggam udang kering. Rebus, blend, masukkan. Terus jadi macam dia punya mak telefon je. Oh, betul kan? Terror tapi nasib baik was craving laksa Johor sebab laksa Johor guna spaghetti. Yes. Kalau laksa Penang memang haru lah nak cari laksa ni kan. Tapi kat Hong Kong ada juga laksa Penang kita dapat senang. Sebab orang Hong Kong makan juga rice based punya noodle tu kan. Banyak most Malaysian food they serve laksa Penang. So laksa Penang you don't crave that much. Faham. Lain dari lain ni. So terpaksalah belajar. Faham. Selain daripada itu, bila balik Malaysia macam East kan, have you been travelling to Malaysia punya negeri-negeri di Malaysia ni? Kalau so far kalau I balik Malaysia I will try to sebab sepanjang 9 tahun ni masa kat Chile saya dapat balik dua kali je sebab jauh sangat right. Betul. Kat Hong Kong I'll try to go back every year. Tapi for the past 2 years saya tak balik. Tapi yang masa saya balik tu saya ingat saya buat trip dengan parents saya pergi Terengganu. We explore Terengganu, duduk dekat Terapuri tu. Saya ingat nice. It's one of the most unique experience lah. Kalau ada berpeluang pergi Terapuri tu dia rumah kayu lama kan. Perkampungan Melayu, perkampungan rumah lama Terengganu. Yes. Dia ada macam-macam je saya semua. dapat duduk situ banyak nyamuk tapi tak apalah saya nak ada feel kampung. Betul. I'm a city girl kat JB pun city, KL pun city. Betul. So saya suka that feel kampung tu. So we went to Terengganu. Lepas tu ada one time tu saya balik kami dengan kawan-kawan pergi Melaka. Then before that balik JB. JB tak, you don't explore, tak ada banyak sejarah. Adalah certain part right. Tapi saya balik betul. JB makanlah, betul. Makanlah banyak. So I mean kalau balik akan try lah, akan visit. But you tak boleh cuti lama-lama right. So tapi saya akan try lah visit. So far my favourite Terengganu lah for the scenery. Memang cantik lah. How about Syed? Well, I travel a few states dekat Malaysia. Definitely my favourite will be my kampung kat Taiping. So Taiping Perak I think. Kita sekampung. Mak punya kampung dekat situ. Yes. There is no okay. place like Taiping. Taiping dia punya air lain. I masuk Taiping je cakap okay, dah pollution dah tak ada, mountains is here. Sejuk sikit, Lake Carden ada kat sini. Betul. And definitely the food is amazing. The mountain, the view. I love it, Taiping. Port Dickson is not bad. I think I went to Port Dickson with my wife a while back. There's good food there as well. Salai and all that. I makan dengan my wife, so she likes that. Terengganu for sure, best beaches. I think I went to Perhentian last time. Beautiful beaches. Terengganu, I got a few friends over there as well. Besides that, I think these are the major states that I pergi lah. I didn't go far towards Johor. I don't think so I've been to Johor yet so far. Ada member kat situ tapi tak pernah pergi lagi lah buat masa sekarang. But Taiping will be all-time favorite, definitely. Every time I go back, have to at least make one trip there. And then of course, not to forget Kuantan. Kuantan's a special place. I call it Guantanamo Bay. Oh, wow. Yeah. Guantanamo Bay. Yeah, because dulu I did my mass communications diploma in Kuantan.
So me and the budak-budak Mescom dulu, I think Anas is one of our Guantanamo Bay boys. Okay, Anda sudah go travel. So yes. So we have our spots in Kuantan as well. It's a beautiful place as well lah. So these are my favorite spots there. Okay, selepas pandemik ni lah kan, if you can come back kan, you can travel. Kalau destinasi di mana di Malaysia that you really wish to go? Dan saya tak pernah lagi pergi Sarawak. Sarawak? Sabah? Macam mana dah padahal Sabah dah pernah, Sarawak saya tak pernah. So tak macam mana tak berkesempatan lagi nak pergi, even for work also. So ya, saya teringin lah sebab saya rasa is di antara state yang paling unik di Malaysia. Betul. And sadly kurang sikit promosi Sarawak di luar negara. So ya, di antara negeri saya nak pergi. But you have to know, Sarawak has a international class, a world class punya event tau. Rainforest Music Festival. You should go actually. Itulah. Memang teringin. InsyaAllah kalau bila kita boleh travel, InsyaAllah Sarawak antara yang negeri pertama saya nak visit. You pergi sana nanti try laksa Sarawak. Yes. Kat Hong Kong pun ada je rasa. Oh, ada ke? Yeah, because very actually kan, I found that macam Sarawak ni macam a lot of macam makanan dia apa semua banyak influence daripada China tau. So macam mi kampua dia, mi kolok dia kan, semua macam a lot of influence daripada China sebab dia orang ada a lot of diorang punya settlements daripada China datang ke Sarawak dulu sebelum datang ke Semenanjung. Talking about this kan, I just did a DNA test tau. So saya ni, mak saya pernah cakap yang actually I think my great grandmother orang Sarawak. So katanya orang Chinese Sarawak. So I actually did a DNA test tau to check, and my blood is actually 20% Western Chinese. So I think from that side. So yeah. So quite interesting, right? So bila dekat Hong Kong tu you cerita tak dengan diorang? Yeah, bila dah tahu about this DNA kan, kind of like confirm je like. So I tengok ada kalau ikut DNA test tu 20% Western Chinese minority. So I rasa I golongan Genghis Khan kot. Oh wow. Very historical. Possibly tu golongan Genghis Khan. Tak tahulah, wallahu alam daripada western side mana, tapi it's interesting to know lah kan. Yeah. Macam Syed, where do you really wish to go in Malaysia? Well, in Malaysia, I've explored a few states, tapi Sabah lah, because I've never been. So, and I've heard beautiful things about Sabah, how I think a few islands that is one of the most beautiful islands in the world as well. Yes, and the atmosphere, yes, right? Correct. Yes. So I think Sabah I would like to experience, and then since you're there, then might as well I go to Sarawak as well. Sebab I tak pernah pergi Sarawak as well. I do want to explore Sabah and Sarawak. The Borneo sides tak pernah lagi I pergi. So I think that is one of the places. Kalau I balik memang ada rezeki, insyaAllah. That is one place that I would like to take my wife. Kita pergi lepak dekat Sarawak dan Sabah lah. Most probably. You should do road trip dengan your wife. From driving from Kuching all the way to KK kan, Kota Kinabalu to Sandakan to Tawau, is amazing places kat sana. Actually totally dia punya kontras tu dengan Semenanjung Malaysia is like a lot. It's like right, you can discover a lot of things. Tiba-tiba I jadi promosi tourism dengan tourism Sabah sekarang. Okay. So let me pick up some other question lagi daripada Nur Hasanah. Sudah boleh pergi ke Jerman sekarang ni atau ada peraturan lain selepas pandemik ni? Oh tadi saya dah share tadi, in order nak pergi sana kena ada PCR apa semua, and then sekarang kena ada vaksin punya certificate yang apa tadi? Approved 4 vaccines yang approved by EU, which is the Pfizer, the Moderna, the Johnson & Johnson, and the AZ lah. The 4 approved. Yep.
Okay, that one for Nur Hasana. And then next question is from Syed Sakari. Syed ni actually sekarang sedang monitor kita punya VN ni, kita punya komen apa semua ni kan. Okay, daripada Syed Sakari, soalan untuk saya, boleh ceritakan sikit tak pasal train travel di Germany? Oh, she loves train travel actually. Okay, murah tak? Kita perlu scan the tickets di entrance macam Tashengo atau akan ada conductor yang check the tickets in the train? Probably this one macam, probably she's trying to relate with Switzerland. Switzerland macam dia memang tak ada gated punya apa semua. You just hop on to the train, but someone will check your ticket, kan? So can you share a little bit pasal train travel di Germany? Definitely, train travel in Germany is it's vast lah. Maksudnya you can take a train anywhere in Germany. You can be almost all parts of Germany, or you can end up in Amsterdam or in Switzerland or in Prague, or you can go almost all parts of Europe. You boleh ambil train from Germany. In terms of mahal ke tak, dia ada a few kira standards in a few different types of trains. There's the Deutsche Bahn and there is the other types of rails yang you boleh pilih. Kalau you nak kira nak budget sikit, ada yang murah punya. Tapi kalau you nak yang macam the Orient Express punya thing, memang ada mahal sikit. Yes. If you want the really luxury one, memang mahal. Tapi ada Ada, yes. So dia macam all fully board punya package ke macam mana? Dia macam ada experience macam. Well, I mean, for example, for if you want to go, let's just say if you want to go to Prague or to Swiss, then you might need to take a train from Frankfurt, and then from there, they do like a round trip or a one way. They don't have like macam you beli satu and then you boleh pakai pergi mana-mana, tak ada. Not that I know of lah. You buat macam tu. I think it's on trip basis. And then what she mentioned, memang dia tak ada kira toll ke, I mean ada gate. People will check. So for the most part, you boleh masuk, get in the train. And then you tak ada tiket sebenarnya, but at the end you already in the trains, but they will check on conductor. It's a trust-based system lah. Sama dengan bus kat sini, dia orang tak check, you masuk je. You can buy it online, you can buy it either at the station, tapi people don't check so much because they have this trust-based system. So I think the conductor will either check and there's not much gate. But a lot of options. I mean, if you want the cheap one, boleh je. Ada yang murah punya, and then ada yang express punya, and ada the luxury punya pun. You can take it, but different places lah, which city yang carry that exact line. But a lot of train experience. I'm planning to do that. I think inshallah end of this month or next month maybe. Tengah cari a nice location. Then I'm gonna go via train lah. We'll see how it goes. Okay. Banyak peminat site malam ni lah. Ada lagi 2 soalan ni. From Catherine Ho. Hello Catherine. Question for site. Is it difficult to speak German? Well, it is, to be honest. I mean, it is a bit difficult. Tapi I tengah sekarang I still ongoing. I'm taking my German classes. I take it 3 kali seminggu. And it's all virtual. So you do it online. There is experience punya lecture. They give us a lot of courses. Kita ada book, kita ada homework. It's difficult, but then kalau you put a lot of time into it, you can understand. But in my opinion, memang this is one of the most difficult languages yang I try na learn lah. So it might take some time. My wife sekarang, she can speak proficient business level, tapi she's been taking courses for over 6 months already. So dia boleh cakap lah. So beli-beli barang, I boleh cakap. Tapi kalau kita pergi offices ke government official business, then I letak my wife and dia cakap lah. But it's a bit difficult, but can learn, doable. Doable. I see. Macam nak cakap, cik, saya nak beli roti, tak roti lah, telur. Saya nak beli sebab bread sama je bread. That's the thing. Majority of the things yang in English is like, for example, swimming pool is schwimmbad. So the word swim is there. So and then good is gut, G-U-T. So if I want to ask you, Ed, we geets. So it means Ed, what's good? So then you will say, you'll say alas good. It's like WhatsApp macam tu. What's up? What's going on? And then if you want to say, hey, all is good with me, then you can say alas gut mit mir. I see. And then you will ask, what about you? And then you will say we get is ihnen. Dia punya structure word tu lain sikit. Dia bagi subject, article, and then baru the middle thing. But
after a while, I'm still beginner tau. I barai gila sekarang actually, to be honest. Tapi adalah bunyi Jermannya bila you belajar. I belajar sendiri terus bunyi macam, apa aku cakap macam bunyi bahasa Parit ni? Orang Perak. Itulah my lecturer told me that okay, you know, you don't know so much but you pronounce okay, and I'm like okay, thank God. Pronunciation cukup. Macam Is kena belajar tak Cantonese bila kat sana? Ya, by right kita sepatutnya belajar lah. But Hong Kong ni macam dia world city kan. So almost semua orang boleh cakap English. Betul. Yeah, and it's hard learning Cantonese sebab dia ada pronunciation dia. I think they say learning Cantonese is harder than Mandarin. So, okay. you know, dia dah nak sebut pun takut salah sebut kan. You sebut dia punya satu sebutan tu dia ada berapa 9 ke berapa punya cara nak tu lain-lain maksud dia, right? So, salah sebut kan mencarut kan. Mencarut. Kan? Sebenarnya bila kita belajar bahasa baru ni kan, benda tu boleh kita takut sekali. Aku salah sebut mencarut kan ni. It's hard sebab then bila you dah makin berumur, makin tua, dia lembab sikit lagi nak belajar, right? So, you know, but Alhamdulillah lah kat sini boleh cakap English mostly. Kalau dia cakap English pun dia faham, so dia takkan cakap English kita balik, tapi kita macam ala-ala faham lah apa dia cakap, right? So in the end, tak generally because semua orang boleh cakap, so kita tak terpanggil untuk belajar. Tapi masa kat Chile, I had to because I know I was quite surprised that tak ramai orang cakap English. So you macam terpaksa belajar kan, sebab you nak tanya nak pergi mana pun, nak bayar berapa pun orang tak faham. You know, basic. Kan. So in the end, I lagi kat sana sebab I nak survive. So lagi I terpaksa belajar. So kat Hong Kong ni sebab technically macam quite easy lah. Memang turis nak datang pun senang semua, right? So you tak terpaksa lah. Kalau you pergi mainland China lagi susah kan, sebab you memang kena. Kalau I think kalau I duduk mainland China, I rasa I akan terpaksa belajar. Itulah macam Is, actually ada kawan I tanya, kenapa kau kena belajar Spanish masa kau dekat South America dulu kan? Macam no, they don't really speak English, cakap kan? Macam apa tu, ya ke? Takkan budak-budak muda diorang tak expose and speak English? No, they don't speak English, cakap kan? So masa I kat sana, hotel pun, it's quite hard to get people to speak English. Bila I bila dah duduk sana 4 tahun, rupanya diorang kata dekat sekolah dia punya bahasa Inggeris pun dia ajar terlalu basic sangat. Terlalu basic sangat. So unless you are from a well-off family yang suka travel ke or dihantar overseas, then you can speak. But other than that, kalau you are really macam betul-betul localized, right? So then it's hard lah. So I was quite surprised lah. I thought because Chile is quite a very international city juga. Correct, but tak ada. So I had to learn lah. So setahun I had to learn Spanish. Belajar baru setahun tu baru I betul-betul berani travel seorang-seorang, you know, because I know how to converse Spanish dengan taxi driver kan. Nak tanya at least you know, orang faham lah kan. You know, kalau tidak memang susah punya. So in the end, mana-mana you pergi pun in the end it goes back to, of course you punya drive nak belajar kan, bahasa tu sendiri. Tapi in the end drive tu datang sebab you terpaksa. You Survivor. You terpaksa. So bila you terpaksa, you terpaksa lah belajar, right? Betul. Kalau orang cakap English, then you pun ambil mudah lah kan. You know? Ya. Okay, sebelum kita pergi next topic, ni Anas Abbas, siapa ajar Syed cakap bahasa Melayu? I knew he was gonna say something like that, you know. Memang tak boleh cakap bahasa Melayu langsung masa balik Malaysia. Nah, I mean Anas is one of the people who knows lah, because he is one of my friends when I was in Kuantan. That was memang fresh daripada US. My Melayu is as barai as anybody. So one of the ways yang paling, I think cara yang paling bagus untuk kita belajar is dengan member lah. So kita ada banyak member and salah seorang member yang disayangi itu adalah Anas lah. So kita cakap bahasa macam member ni supportive lah. Kadang-kadang dia orang tahu cara kita cakap maybe tak exactly bagus, tapi dia orang supportive. Dia orang, of course dia orang akan bahan juga. Bahan tu penting. Memang biasa. Itu is the process kan. Tapi I am grateful ada member-member macam tu yang tolong and then
bagi pendapat, dia bagi opinion, dia tolong kita, dia support kita untuk fasihkan lagi kita punya bahasa Melayu lah. So with a lot of practice, banyak cakap dengan member-member semua, salah seorang is Anas lah. So I will give credit to Anas dan rakan-rakan yang disayangi. Rakan-rakan di Guantanamo tadi ke? Guantanamo Bay tu, ya, dia orang tahu, dia orang tahu dia. Yes. Okey, Hasib dah bunyikan bell banyak kali dah, ting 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 ting, dah ambil dah masa ni dia kata. Okey, sebelum kita pergi kepada 3 soalan terbaik yang terpilih pada malam ini, apa kata kita tanya sikit kepada Is dengan Syed untuk berkongsi apa kalau ada sebarang perancangan ataupun exit strategi, let's say kita berjaya keluar daripada pandemik ni. Apa kita mulakan dengan Is? Okay, saya sepatutnya dah kena balik Malaysia since last year. Tapi sebab COVID ni postpone dah 3 kali postpone. So yeah, I mean sooner or later kena balik. So yeah, in the end it goes back to the COVID situation di serata dunia lah kan. So especially di Malaysia dan Hong Kong. So yeah, kita macam saya is di luar kawalan saya. So in the end it goes back to the bosses in Malaysia. So yeah, I mean pada saya kalau memang saya pun dah lama duduk luar kan. So dia orang panggil balik, kita balik lah. Dia orang suruh stay, kita stay. So itu part of work kan. Saya doakan Is balik dan stay di Malaysia 3 tahun at least. Dan dapat travel sampai ke Sabah, Sarawak. InsyaAllah. InsyaAllah. Okay, macam saya. Well, I think bila keadaan COVID ni dah stabilize sikit, definitely saya punya plan involve me and my wife, kita nak travel more of Europe. I nak pergi check out Italy, I want to check out Rome, I want to check out maybe Greece and go up to the northern borders as well, go to Norway, maybe Denmark. So I want to, while I ada dekat sini, memang one of kita punya cita-cita nak cover as much negara-negara luar yang kita boleh cover lah. So kita boleh experience sebanyak mungkin. And bila COVID dah kira stabilize, proses ni akan jadi lagi senang, lagi safe, So this is one of kita punya plan lah, in the future insyaAllah. Ya, insyaAllah. Okay. Dan juga saya harap Syed nanti dapat balik Malaysia dan bawa wife pergi road trip tadi tu. Daripada Kuching, Sarawak sampai ke Sabah, okay? Yes. Okay, ketiga soalan yang terpilih pada malam ini, 3 soalan terbaik, paling menarik, kau memang the bomb, adalah yang pertama daripada Nizam Archibald. Nizam Archibald nama tak boleh nak kalah Adakah Nizam ni orang Jerman juga ni? Okay, daripada Nizam Archibald, macam mana Jerman dan Hong Kong handle golongan anti-vax? Wow, okay. Ada masalah tak dengan anti-vax di Jerman dengan di Hong Kong? Ada. Macam apa saya cakap tadi kan, earlier on tadi, awal-awal tu vaccination program dah dibuat since January hari tu, right? So tapi very low rate sangat. Foreigners yang banyak ambil awal-awal tu. Tapi lama-lama ni alhamdulillah lah, but it takes a lot of hadiah lucky draw untuk tempkan orang untuk vaccinated kan. Tapi at least selagi benda tu boleh dibuat dan orang makin ramai orang nak dia vaccinated, all the better kan. So so like I said, daripada low sesangat hari tu 6% je, hari tu dah naik ke 50%, so that's good lah. So itu that's how the government, sebab you nak paksa orang pun tak boleh kan. So because in the end associated risk tu kat badan orang tu sendiri, right? Betul. So you tak boleh paksa orang salah. So in the end you can just encourage and bagi all these negara yang kaya dia bagi certain incentive kan, so ataupun benda-benda lain. So I mean in the end it goes back to the people kan. So the more educated they are, lagi banyak dia boleh faham lah kot kan. Tapi like I said, associated race tu is they themselves yang kena bertanggungjawab, so you tak boleh paksa lah. Tapi but
Sebab macam Syed tadi cakap kan, sekarang nak pergi mana-mana, semua nak vaccinated, right? So if you love to travel, right? Ya, So betul. by hook or by crook, you Betul. have to get yourself Betul. vaccinated, right? Betul, Lagi betul. pula kalau you bekerja ke kan, memang sekarang kalau nak masuk semua memang semua nak you vaccinated. Kalau tidak, you kena Jangan quarantine. masuk kan. Macam Hong Kong, sekarang ni dia tak buka turis kan, tapi even yang kalau ada Malaysian yang ada PR dekat Hong Kong, dia nak balik kan, so dia orang kena kalau yang tak vaccinated kena 14 days quarantine di hotel. Wow, Right? tanggung kau. Quarantine di hotel di Hong Kong. It's expensive, you know. So it can go up to 30,000 for 14 hari ke 21 hari tu tau. Betul. So bayangkan. So you mampu tak? Right? Betul. So in the end kalau sekarang ni vaccinated, dia dapat kurangkan lah. Dia ada kurang-kurangkan hari. Jadi most countries sekarang dah buat macam tu kan. Even Malaysia pun dia dah kurang-kurangkan. Betul. Macam Malaysia pun if I'm not mistaken, baru ni dia announce kan kalau you vaccinated, test and everything, you boleh minta kebenaran kuarantin di rumah yang bersesuaian. So benda-benda tu semua. So in the end it goes back to you lah. Kalau you nak travel, you nak bekerja di luar, then kena consider benda-benda tu semua lah. Yep. Macam di Jerman macam mana Syed? Ada anti-vax juga ke? I rasa tak sangat sebab as of now fully vaccinated people dekat Germany is above 56%. So it would seem that there's more than half, and then there's almost 63% yang at least dapat the first dose. So I don't think the anti-vax punya kalangan is as big over here. I think diorang faham pentingnya kita mesti vaksin, dapatkan vaksin, especially kalau kita just nak have access to benda-benda simple as in gym or masuk mall later on or travel or keluar the district. So I think the government over here, diorang made it very clear yang you kind of, macam you cannot force, tapi they make it clear lah, like if you plan on going out, kalau you ada plan nak keluar ke, nak buat melancong mana-mana ke apa-apa, you tak boleh keluar sekitar EU selagi you tak masuk vaksin. And I think orang dekat sini dia orang faham, walaupun dia orang yang muda, kalangan yang muda ataupun kalangan yang berumur, sebab majority dah memang ambil vaksin and semua orang is heading to that direction. So I rasa dia orang tak mengalami masalah anti-vax sangat over here. I think dia orang faham kepentingan ambil vaksin tu lah. And all they can do is mitigate the effects of the vaccine. Sebab each people maybe side effects different. So the best they can do is monitor and mitigate je lah. But I don't think so it's a problem. Anti-vax is not a problem over here. I see. Have the government of German enforced the digital vaccination passport yet? Yes, they have already. So bila dah start dah. Bila you masuk, then you just scan a piece of document, and then you boleh, for example, it's just something like this. You have it. It's just a scan. You scan on your phone. Benda dia is a QR code lah. It's a QR code. Sama macam Malaysia lah. Sama macam Malaysia. And dia cakap, okay, you dah dapat, you have a passport, you can go out of the country, you boleh buat apa-apa you nak. That's fine. I see. So it's easier that way. Okay, thank you Syed dengan Izwani. Itu dari soalan pertama daripada Nizam Archibald. Soalan kedua, soalan terbaik pada malam ini adalah daripada Muhammad Syamzuri Muhammad Noor. Apa pantang larang bila travel ke Jerman dan Hong Kong? Pantang larang. I tak pasti konteks dia macam mana, adakah konteks secara general atau konteks dari segi pandemik. But boleh Is dengan Syed kongsikan, siapa nak kongsi dulu? Ladies first. Kita pun tak fikir pantang larang. Generally tak ada anything specific or yang besar-besar lah, sebab in the end, macam Hong Kong ni, generally people are open enough to open minded enough kan. Cuma sekarang ni janganlah cakap pasal politik dengan orang lokal kan. Politik tu dia ada very sensitive sekarang. So I would say itu je lah yang you boleh, especially kalau you ada kesempatan datang Hong Kong, janganlah bila nak jumpa for business ke apa, I try to avoid that, so it's very sensitive. But other than that tu, tak ada lah. I mean generally kita tak macam ada certain negara kan, very culture dia very sensitive. So just in the end you just hormat orang, insyaAllah
Tak ada jadi apa-apa lah. Macam mana saya? I Jerman think ada. in Germany also macam tu juga, tak ada basic pantang larang. I think respect is very important. Tapi one thing that definitely something yang siapa-siapa datang ke Germany mesti faham, kita tahu the history of Germany from World War I ke World War II. So we know their history, we know what they have been through. Kita tahu dia orang punya sejarah macam mana. So kita tahu ada benda-benda yang sensitif in that sense. So racism is actually something yang is a pantang over here. That means dia orang pantang sangat kalau orang bawa benda-benda macam racism like that. So macam so it's better jangan kita cakap pasal the sejarah, kita jangan buat gurau-gurau pasal benda tu. And sebab over here racism is actually punished by law. Maksudnya you are committing a legal offence if you're committing the act of racism. So memang diorang very much sensitive about this sebab given diorang punya history, kita semua faham lah. So I think siapa-siapa yang datang sini, maybe you respect everybody, that's fine. And then kita jangan buat bahan-bahan pasal benda-benda yang we don't have to gurau about benda-benda in their history lah, berkenaan dengan diorang punya situation lah. Yeah. Correct. I think that is the only issue, all the the Nazi issues and all that. I think that is the major thing. Besides that, everything else is fine. Semua orang mind their own business and everybody is respectful. And I don't face any other issues on racism besides that lah. Okay. Alright. Harap soalan jawapan tu menjawab kepada Muhammad Syamzuddin ni ya. Okay, soalan ketiga daripada Amethyst Wings aka Wawa. Okay, beliau daripada Tourism Malaysia. Daripada Wawa, bagaimana perwakilan overseas sambut Hari Kebangsaan? Bagaimana perwakilan overseas? Maksudnya orang Malaysia kot? Consulate lah, orang consulate lah, generally. Yes, sebab kita tahun ni tahun ke-64 menyambut Hari Kemerdekaan. Yes. 1 Ogos nanti. Macam mana? So, dekat Hong Kong, selalunya kita ada satu dinner, kita panggil dia Merdeka Ball. So selalunya organised by Malaysia Association dengan MCM Hong Kong. So it's a very big ball. So for the past 2 years diorang tak dapat buat lah sebab COVID, right? So tahun ni akan buat satu dinner. So dia macam separate lah sebab kita still tak boleh gather ramai-ramai kan. So kita in a way siapa yang vaccinated je yang boleh attend. Macam sekarang ni dia ada dia punya law, social distancing law, rule dia 2/3 kena vaccinated. Baru you boleh certain amount, right? So and stay sampai 1 pagi ke macam tu. Kalau tidak by 10 tu kalau tak vaccinated by 10 je you dah kena tutup majlis. So so adalah kita ada in fact bulan ni je ada banyak promosi Malaysia di Hong Kong. So kita ada Malaysian food promotion in certain hotel, kita ada durian festival dekat hotel Icon. Malaysian food promotion dekat JW Marriott. So then durian kita sampai ke Hong Kong Of course, kita major market for our durian. Oh, nice. Hong Kong is a major market. So so very popular. Durian very popular here in Hong Kong and expensive. So ada durian buffet, the Malaysian food. So and then towards the end hari kebangsaannya kita akan ada dinner lah. Kita buat tapi more downscale punya event lah. Tak macam dulu-dulu for this year lah especially. Macam last kita orang punya dinner dulu Merdeka Ball, Ella datang buat performance. Wow. Kita panggil artis Malaysia datang. So Ella pernah datang, Jacqueline Victor pernah datang. It's as big as that lah kan, si ada nyanyi-nyanyi kita semua. panggil artis Malaysia. Wow, nice. So now kalau Chile jangan harap Tak ada lah. Chile jauh. 15 orang je. Kan. Macam saya maybe tak pernah merasa lagi di Jerman during your childhood lah, growing up masa di US, did you like involved with any the consulate, Malaysian consulate celebrating Hari Kebangsaan? Definitely, I think multiple times back then sebab I was staying in Queens, New York. So the embassy in New York
My mom definitely is dia orang ada banyak member dekat the embassy area, so every time ada whether it's Merdeka ataupun whether it's Raya or Raya Kurban or anything, memang they organize some sort of dinner, some sort of get together. Kadang-kadang it's in the embassy, kadang-kadang some volunteer akan just pilih untuk bagi rumah dia as a destination, so then people will gather there. I also remember back a while back in the early 2000s, we had a gathering in one of the universities in Pennsylvania State. So it's on the East Coast, so University of Pennsylvania. So banyak rakyat-rakyat Malaysia yang nearby, kita semua hadir kat situ, we gather, and then semua orang macam potluck punya type, bawa masakan-masakan sendiri to celebrate these kind of events lah. So yang tu memang meriah. Tapi in Germany right now, I tak pasti kalau dia orang buat any possible events. Tapi kalau ada, definitely I will join lah, insyaAllah. Yep. I have a friend there di Frankfurt. I think if I'm not mistaken, he's working at the consulate. Are they doing something? Saya tak pasti kalau dia comfortable tak sebut nama dia. Tengah live ni kan. Confidential, it's confidential kan. Tapi dia, memang dia kata memang actually kita orang pernah buat video juga, tak silap dia orang wish tapi that one for Hari Raya. Memang dia orang selalu buat gathering lah, memang it's a close knitted punya ni kan. Tapi di Frankfurt lah. Probably you have to travel to Erlangen kan. Travel to Frankfurt daripada Erlangen kan. Okay, thank you very much kepada semua anda yang telah memeriahkan ruang komen di bawah ni dan bagi soalan-soalan yang terbaik. Minta maaf kalau ada soalan yang kita tak dapat baca, yang saya tak sempat baca. Saya nampak satu daripada Nur Fatih Zakaria. Syed, do you miss your career as a lawyer here in Malaysia? Of course. Kan? Of course. Yeah, not only the career, but the most important thing is my colleagues. Nur Fatin and Nur Farah they are some of my colleagues from my previous firms. Yes, that's the one. No wonder. So obviously, I miss the job, but most importantly, what I miss more than the job is kita punya rakan sekerja. Sebab a job is only as fun as kita punya colleagues. So alhamdulillah, I dapat opportunity yang sangat baik. I had colleagues yang sangat-sangat incredible when I was in Malaysia, so memang I am sangat grateful, bersyukurlah dapat bekerja bersama Nur Fatin dengan Nur Farah and a few others of my colleagues. So definitely I miss them. I will always miss them lah, for sure. Alright, thank you very much dan thank you again kepada semua yang menonton yang semua bagi komen pada malam ni. Semua pemenang pada malam ini akan dihubungi oleh wakil pegawai travel melalui inbox masing-masing. 3 lucky sharer akan dihubungi, 3 lucky sharer akan menerima sekeping majalah Gaya Travel dan juga sehelai t-shirt Enjoy but don't destroy Gaya Travel, dan juga 3 soalan terbaik yang telah dipilih tadi iaitu Nizam, Syamzuri dan Wawa akan menerima sekeping majalah Gaya Travel dan juga satu goodie bag daripada Wardah yang menaja hadiah kita pada malam ini. Dan juga kepada mereka yang terus menonton, jangan lupa majalah Gaya Travel sempena 64 tahun hari kemerdekaan Malaysia dan juga 16 tahun Gaya Travel memeriahkan industri pelancongan dan travel di Malaysia ini. Dapatkan produk-produk kami sebanyak 60% diskaun di Shopee sekarang, shopee.com.my/Gaya Travel sehingga 31 Ogos 2021 ini. Bulan ini. Okay, Gaya Travel juga, saya mewakili Gaya Travel juga nak mengucapkan ribuan terima kasih kepada Izwani dan juga Syed, Muhammad Syed Nasim kerana sudi menjadi tetamu kita pada malam ini. Macam waktu sama macam yang kita sekarang kan, dah pukul 5:30 kan. Macam Syed sekarang pukul 6 petang. 4:30 petang, yes. 4:30 petang di Jerman. Okay, sudi bersiaran langsung dengan kita juga pada malam ini. And apa lagi ya, terima kasih kepada semua orang yang share, terima kasih kepada semua orang yang meriahkan ruang komen. Okay, minggu depan kita akan kembali lagi, dan kalau tidak ada arahan melintang, minggu depan kita akan bersama dengan 2 tetamu daripada Langkawi untuk membincangkan topik melancong dalam gelembung selamat, terutamanya selepas MOTAC telah mengumumkan dan meletakkan Langkawi sebagai pioneer dalam projek rintis destinasi bebas COVID-19. Nama dia panjang, so macam kita tak tahu saya jangan topik tu nanti. Okay, jangan lupa waktu yang sama pada hari yang sama pada minggu depan bersama saya Ed Junaidi. Again, terima kasih saya. Again, terima kasih Is. And selamat Hari Kebangsaan daripada kita orang di KL.
and jaga diri, stay safe, and see you guys around. Okay? Thank you very much. Thank Take you, care. Ed dan Thank Gaya you, man. Travel. Yeah. Alright, so see you guys again next week. Bye, good night. Terima kasih kerana bersama kami. Semoga anda peroleh manfaat melalui perkongsian itu tadi. Mahu dapatkan majalah dan baju eksklusif Gaya Travel Magazine? Tak perlu keluar rumah sebab kami kini di Shopee. Ikuti juga kami di Facebook, Instagram, Twitter, TikTok dan YouTube untuk lebih banyak kandungan kembara. Jumpa lagi.